Masuk Emma. Buktikan nyawa sebagai Emma pun nak beli nyanyi. Tapi boleh ke? Boleh. Soalan first audition pun nak jadi Emma kan. Lepas ada masalah baru jadi Emma Yana. So what's the difference? Entahlah. Eh, tak boleh lah. Pasal kan kita ada camp latihan. Alah. Lupa. Okey. Abang beritahu saya pukul berapa. Lepas tu, kejap. Camp latihan. Wah, best juga. Camp latihan apa, Siti? Hey, kenapa you so busy body, ya? Biasalah. You girls pun nak masuk audition tu, eh? Ya, yeah, maybe. Kenapa? Jomlah, Emma. Joey! Hello. Emma Siti, saya ingat saya nak masuk uji bakat untuk wakil sekolah. Nyanyi. Oh, serius ke, Joey? Oh, tak ingat? 2 years ago? Itu, nama saya Johari bin Razali. Saya nak menyanyi lagu dalam uji gaji ni. Uji gaji? Uji bakat. Boleh. Okay, kejap. Panaskan badan dulu. My one two. Dengar tak? Saya nyanyi, eh? Injet, injet semut. Sama sakit naik atas. Eh, itu dulu. Joey yang sekarang ni dah lebih matang dan kaya dengan pengalaman. Okey, Joey. I believe that you can do it. Yes. Tapi masalahnya, saya perlukan latihan. Saya tak kisah kalau nak ajar awak. Tapi masalahnya, saya kena pergi camp vokal dan fizikal tu. Oh, bila tu? Dalam 2-3 hari lagi. Oh, maksudnya nanti masa uji bakat? Mungkin masa tu saya tak ada. Jadi saya takut nak janji dengan awak. Alah, tak apa macam ni. Awak tak payah ajar saya macam awak belajar tu. Awak tunjuk sikit-sikit pun dah okey dah. Petang sekejap lagi, boleh tak? Petang ni saya ada kelas. Jom. Waduh. Siapa yang nak ajar nyanyi ni macam ni? Apa awak ni? Tak nampak saya. Tak apa. Maaf. Eh, apa hal ni langgar perempuan? Saya tak langgar dia langgar saya. Mana saya tahu? Tak apa. Biar saya tolong awak, eh. Tak apalah. Tak apa. Thanks. Hai. Saya Joey. Saya Ella. Maafkan saya. Awak belajar muzik ke? Muzik saya belajar tapi saya more kepada vokal lah. Oh, jadi awak masuk kelas vokal? Kenapa? Saya rasa awak orang paling tepat untuk tolong saya. Tapi tak apalah. Awak macam dah lambat je ni. Okeylah, bye-bye. Joey. Joey, sebut. Joey, sorry. Jap, eh. Sebab apa? Saya bagi nombor telefon saya. Nanti senanglah awak bagi tahu apa yang saya nak tolong tu. Awak SMS saya. Tak boleh awak telefon je lah. Lagi senang kan? Ya, betul. Sure, bagi tahu. Okey. Okey, terima kasih. Sama saya pergi dulu. Ya. Kalau betul lah dia ni serius nak tolong aku, mesti dia pusing belakang, pasti dia tengok aku lagi sekali.
gadis berkacamata, comel anggun ayu cantik paras utamilita, tinggi 5'3" laksana pribadona, terigau mimpi sini juga hayal nyata sana. Pernah kau Imah? Saya rasa bersalah lah Kak Joey. Dah lagi kita tak dapat tolong dia. Itulah, saya pun rasa yang sama. Ha, kalau sempat, lepas dia balik kem, kita terus tolong dia nak. Yes! Good idea! Saya pergi SMS dia sekarang. Eh, jangan lagi. Lepas kita balik kem, baru kita SMS dia. Kalau kita tak dapat tunaikan janji nanti. Itu juga. Kesianlah Kak Joey. Dah lah Kizat dekat sini, tidak tolong dia. Saya rasa kan mesti sekarang dia tengah bersedih. You tahu tak? Dekat sekolah Sri Murni, ada seorang budak ni. Dia pandai sangat nyanyi. I rasa Emiliana pun boleh kalah dengan dia. Ya ke? Macam sedap sangat je. Sebenarnya, I pernah dengar dia nyanyi dulu. Tak silap I lah kan? Nama dia Era. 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 Ya betul. Kenapa? Tak silap I lah kan? Yang tu? Itulah Era. Yang tu? Yang baju merah tu? Yes. Dia buat apa tiba-tiba dekat sini? Saya macam tak percayalah apa yang nampak ni. Ya, betul. Okey, macam ni. Saya sebenarnya tak kisah apa awak nak gelakkan saya. Sebab suara saya memang macam ni. Sengau. Sebut sikit sengau. Sengau. Awak, saya bukan gelakkan awak lah. Saya gelak sebab awak ni pandai buat gelakkan. Macam mana si Joey boleh ada dengan Era pula? We have to find out. Sebenarnya tentang nyanyian ni, tak adalah banyak mana yang saya boleh ajar. Yang paling penting sekali, awak kena yakin diri. Bila awak yakin, lontaran suara awak lebih baik. Macam mana? Macam ni. Sekejap. Semestinya ku mencinta, seharusnya ku menyayang. Macam tu. Oh, macam tu. Okey, yakin. Okey, sekarang awak boleh nyanyi. Eh, saya pula. Sekejap. Kenapa, Joey? Saya takut nanti bila saya nyanyi, hujan pula. Takut yang tu je hujan nanti. Alah, tak ada je. Okey, sekarang nyanyi. Kasihku, ku amat mencintai kamu. Macam tak percaya pula tiba-tiba si Joey tu boleh rapat dengan Era, kan? Siap aja nyanyi pula tu. Joey pun nak masuk audition juga ke? Ada hati juga si Joey tu nak masuk audition tu. Sampai je kena ceramah. Lepas tu kena jogging. Lepas tu kena belajar nyanyi lah, menari lah. Hai, penat. Kenapa pula awak yang nak kena penat sedangkan benda tu semua kan saya buat? Awak lepak je. Memang tak. Tapi bila saya tengok awak buat, saya menjadi penat tu tak? Siti, awak rasa sempat tak kita nak pergi uji bakar kat sekolah? Serius awak nak cuba? Yelah, dia kan untuk wakil sekolah. Lepas tu secara pasukan, si best. Okey, setahu saya uji bakat tu start esok. Lepas tu uji bakat tu akan dibuat dalam 2-3 hari macam itulah. Kalau macam tu sempatlah. Okey, apa kata sekarang ni kita pergi tidur sebab besok banyak lagi benda yang kita nak buat. Okey, tidur. Yes. Okey. Eh, Syam. Kau masuk ke?
Masuk, Kak. Ada cermin tak depan tu? Tak ada lah. Tak ada? Kalau ada, kau tengok dulu lepas tu kau masuk, eh? Okey. Tusunya kau. Taufik. Eh, kau masuk, Kak, ke? Haa. Best sikitlah bila kau ada kat sini. Adalah teman. Walaupun apa ni macam mana ramai pun dekat sini, tak ada siapa nak tegur aku. Aku seorang-seorang tak ada siapa nak bercakap, tak ada teman. Kau ada, adalah teman sikit kan? Betul lah tu. Tak ada siapa. Ramai tadi tak ada siapa nak tegur aku. Aku macam aduh. Memang kau seorang lah sekarang ni. Kau cakap dengan siapa tadi? Tadi aku cakap dengan Syam. Tadi aku cakap dengan siapa? Syam apanya? Tu kursi je kan. Kau memandai lah juri merepek lah. Betul. Kau takut ke? Tak, tak adalah takut. Cuma benda ni mana boleh buat main. Memang kita dua je. Tapi takkanlah kita dua je ambil kunci bakat ni? Ya Allah, betul Taufik. Tadi aku cakap dengan orang dekat sana tu, dengan Syam. Tak ada. Kenapa tiba-tiba dia tak ada? Memang tak ada. Tunggulah juri. Siang-siang macam ni pula macam tu. Johari. Saya. Betul lah macam mana uji bakat semalam tu? Alah, macam tu je lah. Macam biasalah. Hai. Takkan tak ada yang menarik kot? Ceritalah. Tak ada yang menariknya. Macam biasa je. Oh, kalau macam tu, saya balik dulu lah. Okey. Macam ni, macam ni. Cerita sekarang. Cerita dia macam ni. Saya tunggu kat luar tau. Lepas tu, bila cikgu panggil je nama saya, saya apa lagi? Saya tunjukkan bakat saya. Tak tahu saya nyanyi macam mana? Kalau aku gaya. Ngada lah. Hari-hari raya. Bil-bil diram keluarga. Era! Kalau macam ni lah gaya awak, jangan haraplah awak nak berjaya. Masuk kelas sekarang. Saya bagi awak last warning. Jangan ganggu Era lagi. Orang macam awak ni lah yang boleh rosakkan Era. By the way, suara awak memang tak sedap. Faham? Hello, Emma. Cepatlah balik. Ada orang cakap suara saya tak sedap. Jadi macam itulah cerita Joey. Habis semua dia cerita kat saya. Sejujurnya bila dengar cerita si Joey, saya pernah dengarlah nama Era tu. Dia pernah nyanyi kan? Tapi sekarang ni yang penting, macam mana cara kita nak tolong Joey? Saya ada idea. Tapi itu pun kalau Cikgu Lydia nak tolonglah. Hah? Macam mana nama Joey pun ada? Nama Joey pun ada? Taufik! Nama kau buat dia? Ni. Yes! Hey, buat apa-apa? Tak apa. Jangan risau Joey. Saya dengan Emma akan tolong awak. Ya. Tapi awak kena cerita pasal Lira. Because we need information about her. Baiklah. Wahai sang wahai. Stop. Stop, jangan nyanyi. Suara awak memang tak sedap.
Macam mana boleh dapat pelajar macam ni? Boleh tak kalau awak bagi satu vokal yang saya nak awak main-main bila buat latihan? Awak tak dengar apa yang saya cakap? Berlatihlah seorang-seorang. Yes! Saya memang minat sangat-sangat dengan awak. Saya dah lama nak jumpa awak. Awak idola saya. Awak tahu tak? Memang minat sangat-sangat dengan awak. Terima kasih. Tak sangka jumpa awak. Ya saya kan sebenarnya kawan Joey. Kami sebenarnya nak tolong awak. Tapi awak kena berani. Era dah setuju. Mak dan ayah dia pun dah setuju yang dia akan belajar dekat sini. Itulah saya pun happy Era dapat belajar sama dengan awak. Apa-apa pun, terima kasih kat semua orang, okey? Nanti kalau nak ada PA ke apa, bolehlah panggil saya. Saya memang hebat dalam PA-PA ni. Kan? Jangan perasan laju hijau. PA tak PA, jangan lupa. It's been said that every beautiful thought's been already sung. And I guess right now here's another one. So your melody will play on and on. Like a best of all, you are beautiful. Like a dream come alive, incredible. A sign of a miracle, lyrical. You saved my life again. Oh, okay, macam ni. Mana Haji? Asyik korang je nyanyi. Kita ni bila pula? Ha? Baguslah kau dah faham. Jom kita teruskan. You are beautiful. Guys. Kita kan satu tim. Memang kena nyanyi sama-sama lah kan, harmoni. Inilah harmoni. I dengan Julia jadi dua penyanyi utama. And then you guys jadi penyanyi latar. Itulah harmoni. Kita kena tonjolkan suara yang sedap. Korang, itu bukan harmoni. Itu nama dia kuku besi, faham? Besi? Sorry, tak faham. Kalau you guys tak suka, you guys boleh keluar daripada kelas ni. Ambil ni, ambil. You are beautiful, like a dream come alive, incredible. Yang tertulis untukku adalah yang terbaik untukmu. Kan ku jadikan kau kenangan yang terindah dalam hidupku. Namun takkan mudah. Sangka dapat jumpa lagi Milana. Itulah. Tapi nampak macam mana saya sibuk sikit kan buat masa ni. Siti tahu jadual saya. Untung dapat kawan macam Siti. Tahu tak apa. Ni, Emma mana? Dia pergi tandas. Taklah dia. Dah balik? Dia pergi tandas lah. Sekejap ni dah kenapa? Balik, tandas, tandas, balik. Mana satu? Oh tak, dia dah balik. Balik? Dia balik pergi tandas rumah ke? Apa? Tak. Sedaplah lagu tadi. Mama? Korang nyanyi tadi, Ha, inilah nama dia Harmoni.